Assalamualaikum anak-anak. Hari ini kita nak belajar jom amal, iaitu alat-alat untuk bersuci. Alat-alat untuk bersuci daripada hadas. Mari kita tengok antara alat-alatnya ialah air hujan. Air hujan yang turun dari awan. Yang kedua ialah batu. Yang ketiga ialah benda-benda kesat seperti daun dan tisu. Kita boleh pilih antara ketiga-tiga alat untuk bersuci. Okey, mari kita tengok jenis-jenis air mutlak. Pertama ialah air hujan. Yang kedua ialah air sungai. Yang ketiga ialah air laut. Yang keempat, air embun. Yang kelima, air perigi. Yang keenam, air mata air. Air semula jadi. Dan yang ketujuh, air salji. Yang mana tidak terdapat di Malaysia. Dia hanya ada di negara luar. Okey anak-anak, itu sahaja untuk hari ini. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum.